अश्ली नवानी के नहीं, अश्ली ने एक फोन। ओके सो चिक दम रकम। ओके कita boleh mulalah। Okay, Farhana nampak tak slide cikgu? Alia? Alia Farhana nampak tak slide cikgu? Alia Bad nampak tak slide cikgu? Cikgu nampak cikgu. Nampak eh? Okay, Nurul Syafiqah nampak tak slide cikgu? Nampak cikgu. Okey, so kalau nampak kita boleh mulalah. Okey, so malam ni kita akan masuk tajuk seterusnya muka surat 79 ya. Muka surat 79 iaitu pengangkutan air dan garam mineral. Okey, jadi untuk pengangkutan air dan garam mineral ni, bila sebut pengangkutan air dan garam mineral untuk tajuk ni, dia akan fokus kepada xylem eh. Okey, dia akan fokus kepada xylem. Okey, jadi kita baca dululah apa yang dia nak bagi tahu. Okey, air sangat penting untuk pertumbuhan pokok kerana air membantu untuk menggerakkan garam mineral dari dalam tanah ke batang dan seterusnya ke daun. Okey, jadi air ni adalah bahan utama untuk pertumbuhan pokok kerana air itu sendiri membantu menolak, menggerakkan, mengangkut, menggerak, menolak, mengangkut garam mineral dari tanah masuk ke dalam batang, dari batang bawa ke daun. Dan awak kena ingat kenapa juga air ni penting, bukan sekadar untuk apa ni menggerakkan garam mineral, nak mengangkut garam mineral. Air itu sendiri adalah bahan utama untuk melakukan fotosintesis. Okey, air itu sendiri adalah utama untuk melakukan fotosintesis. Jadi sebab itulah dia perlu hantar ke daun, sebab nanti daun akan gunakan air itu untuk pecahkan molekul air itu untuk menghasilkan ion hidrogen dan ion hidroksida. Sebenarnya awak dah belajar pun dalam bab sebelum ni. Okey, selain itu air juga membantu untuk memberikan kesegahan kepada sel-sel tumbuhan supaya pokok menjadi segar. Jadi bila sel-sel tu jadi segah, okay, bila sel-sel tu jadi segah, vakum mengembang, okay, sebab tu dia segah, vakum mengembang, sebab tu dia jadi segah, maka dia dapat sokongan. Bila dia dapat sokongan, pokok pun tumbuh, tumbuh tegak ke atas dan kita kata pokok tu menjadi segar. Awak faham ke ni? Air ni dia ada dua kepentingan lah. Yang pertama, air ni membantu mengangkut garam mineral dari tanah masuk ke batang, batang bawa ke daun. Daun nanti akan guna air untuk melakukan fotosintesis. Yang kedua, air itu sendiri memberikan kesegahan kepada sel. Kenapa sel tu jadi segah? Sebab bila air masuk-masuk dalam vakuole, okay, vakuole mengembang. Air masuk-masuk-masuk dalam vakuole, vakuole mengembang, sel pun jadi segah. Dia kena vakuole dulu. Vakuole mengembang, sel jadi segah. Bila sel jadi segah, pokok segar. Pokok tumbuh straight. Okey, pokok jadi segar, pokok tumbuh straight, maka kita kata pokok tu mendapat sokongan. Kalau pokok tu lembek, layu, maknanya pokok tu tidak mendapat sokongan. Okey. Pernahkah anda terfikir bagaimana air dari dalam tanah digerakkan melalui xylem hingga sampai ke pucuk tumbuhan yang sesetengahnya mencapai ketinggian ratusan meter? Okey, semalam cikgu dah tunjukkan gambar pokok sequoia. Okey, jadi awak pernah tak terfikir macam mana air daripada tanah tu, okey,
dibawa masuk pergi ke batang. Kalau awak bayangkan batang pokok sequoia tu sangat tinggi. Siapa bawa air tu? Jadi mesti awak kata xylem lah yang angkut air tu. Tapi proses apa? Apa yang berlaku dalam xylem tu sehingga air tu boleh bergerak beratus meter ke atas? Okey. Jadi sebenarnya laluan mineral dari tanah ke daun dibantu oleh tiga faktor. Jadi air itu bergerak daripada tanah pergi ke batang, batang pergi ke daun. Dia ada tiga faktor yang membantu penolakan air itu. Ada benda yang tolak air itu. Okey, iaitu yang pertama, tarikan transpirasi. Tarikan transpirasi. Yang kedua, tindakan kapilari. Dan yang ketiga, tekanan akar. Sebenarnya dia terbalik ni. Dia mesti start dengan tekanan akar dulu. Okey? Dia mesti bermula dengan tekanan akar. Sebab air dalam tanah. Betul tak? Air tanah tu. Air tanah. Di kawasan tanah nak masuk dalam akar tu. Jadi dia kena wujud tekanan akar dulu. Lepas tu bergerak di sepanjang batang. Kapilari. Kemudian bila sampai dekat pucuk, dekat daun, kita panggil tarikan transpirasi. Jadi ada tiga faktor yang membantu air itu digerakkan, yang membantu pergerakan air. Dari tanah masuk ke akar, akar pergi ke batang, batang pergi ke daun. So yang pertama ialah tekanan akar sebab kawasan akar. Yang kedua tindakan kapilari. Yang ketiga tarikan transpirasi. Okey, sebelum kita pergi dengan lebih lanjut, okey, kita tengok sekejap ada zone, ada satu zone aktiviti di sini, iaitu bina satu model struktur tisu vaskular tumbuhan menggunakan bahan-bahan berikut. Okey, so ini ialah bahan-bahan dia untuk membina tisu vaskular, iaitu pembaris panjang, guting, pita, selofan, getah, tiub kardbod, tisu tandas, batang kayu, penyedut minuman bersaiz besar dan kecil. Okey, so ini ialah tugasan PBD. Okey, tugasan untuk cikgu beri markah PBD. Awak pun dah biasa kan, okay? Masa awak mendengar rendah awak kena ada projek, awak kena ada tugasan. Jadi cikgu pun berfikir, cikgu rasa tak payahlah buat individu sebab nanti lagi banyak benda tu. Jadi cikgu rasa cikgu nak awak cari, okay, dengar tugasan ni. Awak cari sendiri ahli kumpulan awak seramai 4 orang. Cikgu nak awak cari sendiri ahli kumpulan awak seramai 4 orang. Okey, cari sendiri, tak payah cikgu tentukan dalam kelas awak. Okey, dan bina modul dan bina model struktur tisu vaskular. Yang ni cikgu dah bagi contoh dah ni. Dan bahan pun dah ada dalam buku, cuma awak kena labelkan. Labelkan di sini. Cikgu tak nak kosong macam ni. Labelkan, letakkan label, kemudian terus letakkan ciri dan letakkan fungsinya. Awak boleh Google, cari dalam Google apa contoh-contoh model, dan cikgu tak terhad kepada bahan yang ada dalam buku teks. Ikut awak, awak nak guna apa, nak guna plaster sing ke apa, bebas. Okey, dan bila nak kena hantar ni, cikgu bagi tempoh 2 minggu selepas sekolah dibuka. Jelas ke, lambat lagi ni, awak buka sekolah bulan 4 ke. So cikgu bagi tempoh bila buka sekolah tu 2 minggu lagi barulah awak hantar, dan pada model tu juga tulis nama ahli kumpulan dan katakan paling kreatif, paling menepati kriteria, maka kalau dapat markah tinggi, 4-4 tu dapat markah sama. Okay, jadi lambat lagi benda ni dah boleh mula Google. Carilah macam mana nak buat model, boleh bentuk kumpulan. 2 minggu selepas sekolah dibuka, barulah awak hantar model ini. Jelas eh, cikgu ada kerja yang cikgu nak secara on the dot, ada kerja yang cikgu nak lambat lah. So awak patuhi waktu hantar dia. Okay, okay, seterusnya kita terus pergi kepada bagaimana proses tersebut berlaku. Okey, cikgu nak awak fokus dekat akar dulu. Okey, fokus dekat akar sebab cikgu kata tadi bermula dekat akar, iaitu berlaku tekanan akar.
Okey, tekanan akar. So tekanan akar ni menggerakkan air dari tanah, okey, air dalam tanah, okey, air dari tanah nak masuk ke dalam salur xilem akar. Dan bila cikgu sebut air, dia mesti masuk secara osmosis. Nanti kita akan belajar secara detail proses dia macam mana dia boleh berlaku lepas ni. Okey, cuma sekarang awak kena tahu proses yang berlaku dekat akar ni, daripada tanah nak masuk dalam akar ni, kita panggil tekanan akar. So cikgu panggil dia teka. Teka, tekanan akar. Okey, kar, teka, tekanan akar. Maknanya ada tekanan akar yang akan menggerakkan air dari dalam tanah masuk dalam dalam salur xilem akar. Dan proses bila sebut air je secara osmosis. Lepas ni kita akan pergi satu persatu. Okey, kemudian daripada akar dia nak bergerak ke sepanjang batang ni. So kita panggil dia tindakan kapilari. Okey, tindakan kapilari. Cikgu panggil dia tingkap. Okey, tindakan kapilari. Apa dia tindakan kapilari ni? Iaitu tindakan yang terhasil daripada dua daya. Dia kena ada dua daya ni baru jadi tindakan kapilari, iaitu daya lekat dan daya lekit. Okay, jangan risau juga, nanti cikgu terangkan lepas ni apa daya lekat, apa daya lekit. Maknanya dia kena ada dua-dua daya, daya lekat dan daya lekit, barulah dia boleh tolak air ke atas sepanjang dalam batang melawan tekanan graviti di dalam batang pokok. So kita panggil dia tindakan kapilari. Dalam tindakan kapilari tu kena ada daya lekat, daya lekit yang akan tolak air bergerak sepanjang batang sampai ke daun. Dan akhir sekali, apabila sampai dekat daun, okey, proses ni proses nenak angkut air ke, sampai ke daun ke. Okey, jadi dia ada satu lagi iaitu tarikan transpirasi. Awak ingat transpirasi? Kita dah belajar transpirasi. So cikgu nak soal, apakah maksud transpirasi? Damia Hafina. Apakah maksud transpirasi, Damia? Muka surat 36. Kita dah belajar pun sebelum ni. 36, Damia. Nah, tolong bacakan kepada cikgu apa maksud transpirasi. Nana senyap ni. Damia ni ada kedok ke pergi makan nasi pula. Damia Hafina. Hatilah. Hatilah baca. Apa maksud transpirasi? Muka surat 36. Proses kehilangan air dalam bentuk wap air secara sejatan daripada tubuhan ke atmosfera. Okey, so transpirasi ni apa? Air keluar dalam bentuk air keluar air. Dalam bentuk dia okey, air keluar daripada daun. Okey, air nak keluar daripada daun, nak keluar getaran ke atmosfera, dia keluar dalam, bukan dalam bentuk air macam tu, dia keluar dalam bentuk wap air. Okey, so air dalam daun nak keluar ke persekitaran, dia keluar dalam bentuk wap air secara proses sejatan. Jadi proses dia nak keluar daripada daripada batang nak pergi ke daun tu, kita panggil tarikan transpirasi. Maknanya ada benda tarik air, dan tarik air sampai dia keluar, kita panggil tarikan transpirasi. Sebab tu cikgu tanya awak tadi, apa maksud transpirasi? Maknanya dia nak tarik air daripada batang nak pergi ke daun, daun nak keluar tu. Nak keluar, air nak keluar daripada daun tu. So kita panggil dia tarikan transpirasi. Jadi tarikan transpirasi terhasil apabila air tersejat melalui stoma, okay, dia keluar melalui stoma, menarik air dari dalam daun. So jelas ke, dekat akar ni kita panggil tekanan akar. Dia tekir, toloklah air masuk pergi ke batang. Batang tu dia ada tindakan kapilari, daya lekat, daya lekit.
Kemudian sampai dekat daun, nak keluar tu kita panggil tarikan transpirasi. Jadi cikgu ringkaskan kepada teka, tekanan akar, tingkap, tindakan kapilari dan tarik tra, tarik tra, iaitu tarikan transpirasi. Okey, so lebih kurang macam inilah proses dia. Lepas ni kita akan belajar secara detail bagaimana tekanan akar ni berlaku. Ni kita nak belajar yang ni. Bagaimana tekanan akar tu boleh berlaku. Lepas tu, apa proses tindakan kapilari dekat kawasan sepanjang batang ni. Okey, lepas tu bila sampai dekat daun ni, macam mana tarikan transpirasi berlaku. Okey, so now kita pergi kepada kita pergi kepada muka surat. Okey, kita pergi kepada muka surat 80 dalam buku teks. Okey, kita nak belajar, kita nak tahu secara lanjut bagaimana pergerakan satu-satu tu. Kita ada tiga jenis ke? Tadi faktor tadi. Kita nak tahu setiap satu faktor tu berlaku macam mana. Okey. So, tolong fokus kepada muka surat 80 deh. Okey. Yang pertama, keupayaan air di dalam sel rambut akar lebih rendah berbanding keupayaan air di dalam tanah. Kita tak panggil kepekatan. Kalau silibus dulu kita panggil kepekatan air maknanya air banyak. Tapi sekarang untuk silibus baru ni, keupayaan air. Maknanya, maksud cikgu nombor ni, nombor satu ni, air dalam tanah. Kita tak panggil air dalam tanah ni, kita panggil air tanah. Maknanya air hak duduk dalam tanah tu, air tanah. Keupayaan air lah maksud cikgu, keupayaan air. Air tanah tu lagi banyak air berbanding air di dalam sel rambut akar. Faham ke dia ayat nombor satu tu? Okay, keupayaan air dalam sel rambut akar rendah berbanding keupayaan air dalam tanah. Maksud dia, air tanah lagi banyak air berbanding air dalam sel. Tidak dalam tanah ada air. Jadi dalam tanah ada banyak air berbanding air di dalam sel rambut akar. Ayat dia ni payah sikit. Dia sebut rendah. So kita pun cuba pusing supaya awak lebih faham. Maksudnya air dalam tanah banyak berbanding air dalam sel rambut akar. So maksudnya keupayaan air dalam tanah banyak berbanding keupayaan air dalam sel rambut akar. Faham neh? Okey. Kenapa air dalam tanah banyak? Kenapa air dalam rambut akar sikit? Okey, kerana dalam rambut akar ada ion mineral. Sebab akar, ion mineral tu masuk dalam akar. Jadi dalam akar ada ion mineral yang dipam secara aktif oleh rambut akar, oleh sel rambut akar ke dalam vekul sel rambut akar. Jadi bila ada mineral gak, mineral ni. Jadi bila ada mineral, ada bahan je, maka keupayaan air dalam sel rambut akar sedikit lah berbanding dalam tanah. Awak faham kalau ni sebab cikgu tengok ayat dia pun belik ni. Ayat buku teks ni dia payah untuk faham. So maknanya air dalam tanah, okay, air dalam tanah ni, katakan contoh ni cikgu lukis ni air. Katakan contoh ni air. Air dalam tanah, air tanah tu, air dia banyak berbanding air dalam rambut akar. Bapa cikgu air dalam tanah, air dalam rambut akar tu sikit? Sebab air dalam akar ni dia ada ion, dia ambil ion. Jadi bila ada ion je dalam rambut akar, maka air dia sikit berbanding air dalam tanah banyak. Jelas eh? Okey. Jadi awak dah belajar dah osmosis masa form 4. Air banyak akan bergerak ke air sikit. Jadi air dari tanah yang banyak tu akan meresap masuk ke dalam sel rambut akar yang sedikit secara osmosis. Okay, sebab air tanah ni memang banyak air berbanding air dalam akar ni. So air banyak ni akan masuk dalam akar, masuk dalam akar secara osmosis. Okay, sebab air banyak pergi ke air sikit. Jelas eh? Ayat buku memang dia kena baca 2-3 kali. Okey, kemudian
mesti dah sini air banyak sebab air dah masuk dah dalam rambut akar. Okey, so keupayaan air jadi tinggilah pula dalam sel rambut akar. Dah air dah masuk dalam sel rambut akar, jadi sekarang air sini pula banyak. Air sini banyak. Air sini sikit. Faham ke tak? Air di sebelah dia pula sikit. Sini banyak, sini sikit. So apa jadi? Air macam-macam mana dia akan gerak daripada air banyak pergi ke air sedikit. So air meresap dari sel rambut akar yang banyak masuk ke dalam sel korteks secara osmosis. Okey, jadi air banyak masuk pula sini. Jadi sini pula banyak. Sini pula air banyak. Sini air banyak. So sini sikit. Okay, jadi macam biasa juga, air banyak dalam korteks masuk dalam sel epidermis secara osmosis. So sini pula banyak, sini sikit. So perasa tak? Dia makan berlaku secara bergilir-gilir. Jadi sini banyak, air dalam endodermis banyak, akan bergerak masuk pula ke dalam xylem secara osmosis. Jadi keadaan ini menyebabkan osmosis berlaku secara berterusan. Berterusanlah daripada banyak masuk sikit. Lepas tu kauset tu pula banyak masuk ke sikit. Kauset tu pula banyak masuk ke sikit. So dia akan berlaku secara berterusan daripada korteks, okey, daripada korteks masuk ke endodermis, daripada endodermis masuk ke perisikel, dari perisikel dia tolak air pergi ke xylem. So dia kata hal ini mewujudkan tekanan akar. Okey, bila sebut tekanan akar, dia akan tekan, dia akan tolak air masuk ke dalam salur xylem akar. Dari salur xylem akar, dia bawa ke salur xylem batang. Okey, jelas ke tak tu? Okey, kalau perlu cikgu ulang lagi. Ada permintaan ke tak? Kata tak cikgu ulang lagi? Cikgu ulang balik. Boleh balik. Okey. So macam ni kan. Cikgu tunjuk contoh. Katakan gini. Katakan cikgu ada blok. Cikgu ada blok. Cikgu buat dulu blok ni. Okey. So ni blok A. Cikgu nak tunjuk pergerakan air. Ni blok C, blok D, blok E. Okey. Dia macam ni. Sini yang di luar ni air banyak. Okey. Ni air banyak di luar ni. Sebab air tanah. Okey. Dalam tanah ke ada banyak air. So air banyak dalam tanah. Kita panggil keupayaan air. Kita tak panggil kepekatan dah deh. Kita panggil keupayaan air dalam tanah banyak berbanding keupayaan air dalam A. Boleh tak dulu? Dia kena macam tu. Bila air di luar banyak, air di dalam sedikit. So keupayaan air di luar dalam tanah ni, air tanah ni banyak berbanding keupayaan air dalam sel rambut akar. So mengikut osmosis, mengikut osmosis. Osmosis ni awak memang kena hafal. Mengikut osmosis, air ni dia akan bergerak dari banyak ke sedikit. So air dalam tanah ni, okey, air tanah ni meresap masuk ke dalam sel rambut akar. Okey, dia akan masuk dalam A secara osmosis. Jadi, bila dah masuk air sinilah pula banyak. Air dalam rambut akar pun banyak. Okey, sini pula sikit. Boleh? Epidermis tu sikit pula. Okey, jadi air banyak dalam rambut akar meresap masuk ke dalam B. B tu ialah epidermis secara osmosis. Lepas tu sini pula banyak. B pula banyak. Okey, C sikit. Okey, betul? Banyak pergi ke sikit. Jadi air daripada epidermis meresap masuk ke dalam korteks secara osmosis. Okey, air dalam korteks pula banyak. Okey, air dalam endodermis sedikit. Okey, jadi air daripada korteks meresap masuk ke dalam endodermis secara osmosis. Okey, betul? Endodermis pula banyak. Okey, jadi awak nampak tak dia berterusan benda ni, berlaku berterusan daripada banyak ke sikit, banyak ke sikit, banyak ke sedikit, iaitu berterusan daripada epidermis pergi ke korteks, pergi ke endodermis, pergi ke perisikel. Okey, jadi awak nampak tak benda ni dia macam ada tolakan, ada sesuatu yang tolak air tu. Okey, jadi kita panggil tekanan akar. Tekanan akar ni dia akan tolak air sampai dia jumpa
xylem, salur xylem akar, dan salur xylem akar akan tolak naik pergi ke salur xylem batang. Simple je, awak kena tahu mana air banyak, mana air sikit. Air banyak masuk ke air sedikit secara berterusan. Okey, boleh eh? Okey, now kita pergi pula kepada batang. Okey, untuk batang, okey, fokuskan kawasan ni. Okey, fokuskan kawasan ni. Okey, bagi tumbuhan yang tinggi, tekanan akar tidak dapat menggerakkan air ke bahagian daun, terutamanya pucuk. Jadi maksud cikgu, tekanan akar ni dia tak boleh nak tolak lah sampai ke daun tu. Dia kawasan akar je. Jadi maksudnya dia kena ada tekanan lain pula. Dia kena ada suatu tekanan lain pula untuk tolong air tu bergerak di sepanjang batang. Okay, jadi oleh yang demikian, pergerakan molekul air di dalam salur xylem batang. Ini sebab nak berlaku dekat batang. Okey, jadi dia kena ada tindakan kapilari. Okey, tingkap tadi. Cikgu panggil dia tingkap tadi. Dia kena ada tindakan kapilari xylem, dan tindakan kapilari xylem ni dia kena ada dua daya, iaitu daya lekit dan daya lekat. Serta tarikan transpirasi. Tarikan transpirasi ni dekat nak daun dah. Batang nak tolak pergi ke daun tu, tarikan transpirasi. Okey, untuk kawasan batang ni, kita panggil tindakan kapilari. Dan dia kena ada daya lekit dan daya lekat. Okey, macam mana awak nak hafal ni? Macam mana nak beza daya lekit dengan lekat? Okey, daya lekit, awak nampak tak? Perkataan ni ada I. Lekit, I. Lekit ni maksud dia air melekit dengan air. Maknanya air melekat dengan air. Sesama air. Air dengan air. So nampak tak ni? Dia kata daya lekitan wujud antara molekul air. Maknanya air melekat dengan air, kita panggil daya lekit. Lekit. L-E-K-I. I-I tu maknanya air melekat dengan air. So kita panggil dia daya lekitan. Kalau daya lekatan, maknanya air melekat dengan dinding. Air dengan air, daya lekit. Kalau air dengan dinding, air itu melekat dengan dinding salur xylem, kita panggil daya lekat. Jadi bila air bila ada daya lekit dengan daya lekat, barulah wujud tindakan kapilari yang akan tolak air, yang akan bantu air bergerak di dalam salur xylem batang. Fahamkah? Maknanya sepanjang geruk dalam salur xylem batang tu, dia kena ada tingkap tindakan kapilari. Tindakan kapilari pula ada dua daya. Daya lekit, daya lekat. Daya lekit, kik-kik tu, air-air-air tu air dengan air. Air melekat dengan air. Okey? Kalau daya lekat, air dengan dinding. So, dua-dua daya tu bertindak bersama-sama dan dia akan tolak air sepanjang salur xylem batang. Okey. Dia pun geruk-geruk-geruk sampailah yang terakhir, okay, kita baca dulu. Semasa proses transpirasi, air meresap keluar sebagai wap air dari ruang antara sel ke persekitaran melalui stoma yang terbuka. Okey, tadi tadi cikgu kata transpirasi ni ialah kehilangan air, air hilang, air keluar daripada daun. Nak gimana? Nak pergi ke persekitaran dalam bentuk wap air dan proses berlaku secara penyejatan. Okey, jadi air ni akan keluar. Dia nak keluar daripada apa? Dia nak keluar melalui stoma yang terbuka. Okey, jadi sel-sel mesofil berspan, ingat lagi lah. Adalah, menggap. Adalah. Jadi, ingat tak hari tu cikgu ada bagi tahu awak, mesofil palisat ni dia rapat-rapat. Dia tak ada ruang. Tapi kalau mesofil berspan ni, dia ada banyak ruang-ruang kosong. Okey, jadi ni air dah keluar. Air akan keluar. Dia nak keluar, dia kena cari stoma ni. Okey, jadi sel-sel mesofil berspan, dia ada banyak ruang kosong ni. Dia ada banyak ruang kosong. Jadi sel-sel mesofil berspan akan kehilangan air. Dan bila dia hilang air, air keluar ni, air daripada mesofil berspan pergi dekat stoma, hilang, keluar. Jadi bila air keluar, maka keupayaan air jadi rendah. Maknanya air jadi kurang di mesofil berspan sebab air dah keluar. Okey. Molekul air
dari sel-sel berhampiran akan meresap secara osmosis ke sel-sel mesofil bersepan. Faham ke tak? Gini deh. Okay, cikgu tunjuk eh. Bila air tu dah keluar, okay, bila air dah keluar, air dekat mesofil ni kurang. Air di sini banyak. So, air dekat mesofil palisat masuk dekat mesofil bersepan. So, air sini pula tinggi, mesofil bersepan pula air banyak. Air keluar ke persekitaran. So, bila dia keluar je, air dekat mesofil bersepan rendah, air mesofil palisat banyak. So, proses dia macam tadi jugalah. Air daripada banyak, pergi ke sikit. Jadi, dia akan berlaku berterusan-berterusan. Jadi, pergerakan air ni daripada banyak ke sikit, banyak ke sikit, banyak ke sikit ni kita panggil pergerakan ini menghasilkan daya yang kita panggil tarikan transpirasi. Apa cikgu dipanggil tarikan transpirasi? Sebab dia nak tarik air keluar daripada daun secara dalam bentuk wap air, secara penyejatan. Sebab tu kita panggil dia tarikan transpirasi yang akan tarik molekul air daripada salur xilem dekat daun bergerak keluar ke daun. Maknanya bergerak keluar daripada daun melalui stoma. So dia nak tarik keluar dalam bentuk wap air tu kita panggil tarikan transpirasi. Okay, so tajuk ni antara tajuk yang famous, yang biasa naik exam. So cikgu nak awak hafal proses satu-satu ni lah. Iaitu yang pertama, tekanan akar. Okay, tekanan akar. Yang kedua, tarikan kapilari. Okay, tindakan kapilari. Dan yang ketiga, tarikan transpirasi. Kena hafal satu-satu proses ni. Okay, so lebih kurang macam ni lah proses dia. Kalau kawasan akar tadi, air dalam tanah banyak, okay? Air dalam sel rambut akar sedikit. So daripada tanah akan meresap masuk dalam sel rambut akar secara osmosis. So air dalam rambut akar ni pula banyak. Air dalam epidermis rendah. Jadi banyak masuk pula ke sini, sini pula jadi tinggi. So daripada tinggi, dalam korteks rendah. So air banyak daripada sel epidermis meresap masuk dalam sel korteks, tinggi pula sini. Jadi proses ni berlaku berterusan sehinggalah dia jumpa warna merah ni. Inilah salur xilem akar. Dan salur xilem akar akan tolak air pergi ke salur xilem batang. So proses yang berlaku dekat akar ni kita panggil tekanan akar. Boleh? Okay, kemudian proses yang berlaku sepanjang batang ni kita panggil tindakan kapilari. So untuk berlaku tindakan kapilari, dia kena ada dua daya, iaitu daya lekit dan daya lekat. Okay, daya lekit air melekat sesama air. Daya lekat air melekat dengan batang. Jadi bila ada dua daya ni, tindakan kapilari pun boleh tolak air sampailah dia bergerak sepanjang salur xilem batang, sampailah dia pergi ke daun. Okey, di daun pula kita ada tindakan kapilari deh. Kita ada tarikan transpirasi. Dia ada tarikan transpirasi. So dia nak tarik air keluar dalam bentuk wap air secara penyejatan keluar daripada daun. Sebab tu dipanggil tarikan transpirasi. Mungkin eh. So cikgu harap awak jelas lah. Nanti baca baliklah semula lagi awak faham. Okay. So kita ada sedikit eksplorasi bio. Kita bacalah eh. Okay. Pergerakan air dari sel-sel akar ke xilem boleh berlaku melalui dua laluan. Maknanya daripada sel akar nak pergi ke xilem. Xilem ni kat mana? Inilah xilem ni. Ni xilem ni. Xilem ni nak naik ke batang tadi. So dia ada laluan simplas dan laluan apoplas. Okey, laluan simplas dan laluan apoplas. Kalau awak tengok di sini warna pink tu kita panggil laluan apoplas. Yang biru kita panggil laluan simplas. Okey, laluan simplas ni warna biru, dia kata air bergerak melalui sitoplasma dan plasmodesta. Maknanya air ni dia masuk dalam sitoplasma. Sebab tu dia panggil simplas, sitoplasmodesta.
Sebab tu dia panggil simplas. Simplas sitoplasma dan plasmodesta. Okey, yang ni awak kena hafal lah. Okey, kemudian laluan apoplas. Laluan apoplas ni yang warna pink tu. Okey, air sama je masuk. Cuma dia panggil kalau yang simplas, dia masuk dalam sitoplasma ni. Dia masuk dalam sitoplasma. Dia masuk dalam sitoplasma. Dia masuk dalam sitoplasma. Awak nampak? Dia masuk dalam sel tu, dalam sitoplasma tu. Kalau apoplas, air bergerak melalui ruang antara gentian selulosa. Awak nampak tak? Dia main keluar je ni. Dia main di luar, di tepi-tepi-tepi tu. So kita panggil dia ruang antara gentian selulosa di dinding sel. Tu maksud dia apoplas di luar-luar-luar-luar. Okay. Oleh sebab dinding-dinding sel di lapisan endodermis mempunyai jalur Kasparian yang tidak telap air. Okay, nampak? Jalur Kasparian ni dia tak benar air lalulah, dia tak telap air. Maka pergerakan air tidak dapat berlaku melalui laluan apoplas tetapi mesti melalui simplas. Sebab apa? Bila sampai dekat sini, ya, bila sampai dekat jalur Kasparian ni, dia tak boleh nak buat apoplas. Apoplas ke dia lalu ke tepi. So dia tak boleh masuk ke tepi sebab situ kawasan tak telap air. Dia tak bagi air masuk. Jadi terpaksalah berlaku biru saja. Iaitu simplas. Air masuk dalam sitoplasma sel. Lepas tu barulah dia keluar daripada jalur Kasparian tu, barulah dia boleh bergerak balik. Macam takdis. Apoplas dan simplas. Okay. Okey, seterusnya kita tengok sikit eksperimen ni. Kita tak akan bincang sangat eh. Cuma cikgu nak nak suruh awak kenal apa ni bentuk eksperimen tu. Okey, apakah kesan tekanan akar terhadap pengangkutan air? Tekanan akar ni pentinglah sebab nanti tekanan akar tu nak tolak air supaya air dapat masuk dalam akar, okey? Okey, so ni rupa dia. Nanti kita akan buat di sekolah lah nanti. Okey, cikgu terus pergi kepada soalan lah. Okey, apakah kepentingan menilai pada keembung di dalam pasu sebelum eksperimen dijalankan? Sebab apa? Sebelum kita nak buat eksperimen, kita nak tengok tekanan akar tu, kita kena siram air. Okey, kita kena siram air lah sebab kita nak tengok mengenai tekanan akar. Jadi, memastikan akar menyerap air dan garam mineral dari tanah sepanjang malam. Okey, kita kan nak tengok, nak membuktikan tentang tekanan akar. Nak tolak air. Jadi mestilah kena siram pokok tu sebelum dijalankan eksperimen tersebut. Okey, yang kedua, bandingkan keupayaan air dalam sel akar dengan keupayaan air dalam tanah. Dia tanya air hak mana banyak? Air tanah ke air dalam akar? Okey, so mestilah kepekatan subsel adalah lebih tinggi berbanding air tanah. Maksud dia keupayaan air dalam sel akar rendah daripada keupayaan air dalam tanah. Dia tanya siapa banyak. So air dalam tanah banyak berbanding air dalam sel akar. Okey, yang ketiga, apakah kesan perbezaan antara keupayaan air dalam sel akar dengan keupayaan air dalam tanah? So apa jadi? Dia tanya apa kesan bila air banyak dari tanah dengan air sedikit dalam akar. So bila ada air banyak, air sikit, maka air yang banyak dalam tanah, okay, air yang banyak dalam tanah akan meresap secara osmosis dari tanah pergi ke sel akar. Dia tanya kesan. Okey, kesan maksudnya air banyak dalam tanah, apa kesan dia kepada air sedikit? So air banyak dalam tanah meresap masuk dalam sel akar secara osmosis. Okey, soalan yang keempat, mengapakah tekanan akar diperlukan oleh tumbuhan? Okey, tekanan akar ni pentinglah sebab bila ada perbezaan keupayaan air, maka bila ada beza, maknanya air banyak, air sikit, maka air yang banyak tu membolehkan air meresap secara osmosis. Dari tanah meresap ke dalam sel rambut akar. Kemudian banyak dekat rambut akar pula, sel korteks rendah. So banyak akan tolak pergi ke sel korteks. Dari korteks tolak lagi ke sel endodermis, tolak lagi ke perisikel. So proses secara berterusan membolehkan air diangkut ke seluruh bahagian tumbuhan. Tu maksud dia kepentingan tekanan akar. Bila ada tekanan akar, barulah dia boleh tolak, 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 tolak air bergerak sepanjang sel dalam akar. Okey, ni eksperimen yang kedua, iaitu
kesan tarikan transpirasi terhadap pengangkutan air. Tarikan transpirasi ni dia nak tengok kan ni. Tadi tekanan akar dekat akar. Sekarang kita nak tengok tarikan transpirasi terhadap tekanan air. Tarikan transpirasi maksudnya dia akan tarik air nak keluar ke persekitaran. Okay, jadi kalau awak tengok sini eksperimen dia kena ada botol, isi air dalam botol, letak gabus, kena letak tumbuhan berdaun dan mesti wajib kena ada akar lah pokok tu. Okay, so kita terus pergi kepada soalan dia. Nyatakan keperluan memasukkan minyak masak di permukaan air di dalam tiub sisi. So kita back balik. Okay, nampak tak dia masukkan minyak dekat sini. Dia ada tiub sisi, kita masukkan minyak. Okay, so fungsi dia mengelakkan kehilangan air melalui sejatan dari permukaan air. Sebab apa? Sebab kita nak tengok hak daun ni. Kita bukan nak tengok sini. So, jadi minyak ni untuk elak daripada air tu terkeluar daripada tiub sisi. Sebab tu kita letak minyak di dalam tiub sisi. Okay, eksperimen yang kedua, apakah inference yang dapat dibuat daripada eksperimen ini? Inference ni maksudnya apakah sebab penjelasan yang dapat dibuat daripada eksperimen ini? Okay, so penjelasan dia kita nak tengok betul ke berlaku tarikan transpirasi di daun. Jadi daun membebaskan wap air melalui transpirasi ke persekitaran. Maksudnya air akan keluar melalui daun secara transpirasi ke persekitaran. Akar akan serap air di dalam botol bagi menggantikan air yang tersejat. Maksudnya proses ni berterusan. Air masuk dalam akar, lepas tu keluar. Lepas tu air masuk dalam akar lagi, lepas keluar. Air masuk dalam akar lagi, lepas keluar. Itu maksud dia. Okey, yang ketiga, jika eksperimen ini diulang dengan mengurangkan bilangan lamina daun. Awak cabut buang daun. Pada tumbuhan ini, ramalkan pemerhatian yang anda dapat perhatikan kepada aras air dalam tiub sisi. So, bila awak buang daun, maknanya kurang stoma. Awak dah kurangkan stoma daun. Jadi, penurunan aras air di dalam tiub sisi berkurangan. Air jadi kurang, jadi turun sikit lah. Apa? Sebab kadar transpirasi berlaku berkurangan. Kadar transpirasi kurang kerana kurang lamina daun, kerana kurang stoma. Maknanya bila, kan tadi cikgu kata air keluar melalui stoma. Jadi bila awak cabut buang daun, kuranglah stoma. Bila kurang stoma, kuranglah air yang keluar. Jadi air dalam tiub sisi ni, dia mungkin sikit je terjejas. Kalau banyak berlaku, air akan tinggal banyak ninja. Ini kosong dah, air kosong dah. Sebab dah ditarik keluar, hilang ke persekitaran. Okay, boleh nak? Tajuk malam ni agak tough sikit lah. Okay. Kemudian, yang ni pun cikgu tak nak awak buat lah, menyusahkan awak. Okey, ni ada satu aktiviti, menghasilkan bunga aneka warna dengan mengaplikasikan konsep pengangkutan air dalam xylem dan memasarkan produk tersebut di sekolah. So, kita tak buat lah. Okey, syarat nak buat benda ni, dia kena guna bunga ros, bunga mawar ke, bunga apa-apa saja yang berwarna putih. Dia mesti warna putih sebab nanti bila warna tu barulah kita nampak bila dia apa ni melalui kawasan bunga tu barulah kita nampak. Kalau dia warna pink ke apa kita tak nampak. Okey, dan kita akan gunakan pewarna pakaian berwarna merah, kuning, hijau dan biru. Okey, radas dia pisau silinder penyukat 50 ml. So macam mana nak ini? Okey, terus kita terus tengok. Sebab kalau di overseas, benda ni awak buat tingkatan 5. Kalau di overseas, sekolah rendah lagi buat dah benda ni. Kalau awak buat macam ni, okay, kalau awak rendamkan satu batang dalam ni, okay, setiap tangkai ni awak rendam dalam warna yang berbeza, awak akan dapat macam ni je. Kalau awak rendam dalam warna biru, dapat bunga biru. Kalau rendam dalam pewarna makanan oren, dapat warna oren. Kalau warna merah, dapat warna merah. Cikgu tak nak yang ni. Cikgu nak yang ni. Okay, so macam mana dia boleh menghasilkan bunga warna-warni? Kalau di negara barat, dia panggil rainbow flower. So bagaimana cara dia? Ialah, ni batang, awak potong dia.
potong batang tu jadi beberapa beberapa bahagian lah, potong. Potong dekat batang ni biar dia jadi macam keratan kecil-kecil. Dan setiap keratan tu rendam dalam kuning, biru, merah dan sebagainya. Nampak? So, kan awak belajar dekat batang ni ada salur xylem ke? Jadi salur xylem ni akan angkut air warna merah. Salur xylem yang ni angkut air warna biru. Salur xylem yang ni angkut air warna purple. So, dia akan lalu sampailah ke daun. Jadi sebab itulah terhasil bunga yang berwarna-warni. Okey, so kita tengok soalan sikit. Okey, so dia tanya mengapa bunga ros yang berwarna putih digunakan? Kenapa syarat dia mesti guna bunga putih? Sebab kalau guna bunga putih, perubahan warna pada kelopak bunga akan lebih jelas dan mudah diperhatikan. Nyatakan tisu vaskular yang terlibat dalam pewarnaan bunga. Sebab dia nak angkut air, maka kita hanya melihat tisu xylem sahaja. Okey, bunga aneka warna ini akan layu lebih cepat berbanding dengan bunga yang asal jika dibiarkan subuh air. Mengapa? Okey, so molekul pigmen pewarna pakaian kebanyakannya bertoksik. Ni soalan kebat deh, cikgu pun tak tahu. Ni pun baru tahu deh. Okey, jadi nak ayatnya dalam pewarna makanan tu, pigmen warna yang guna dalam pewarna makanan tu adalah bertoksik dan dia terlalu besar untuk bergerak di sepanjang salur xylem, menyebabkan pengangkutan air dalam tisu xylem menjadi kurang cekap. Maknanya yang diangkut tu berbanding awak rendam dalam air biasa, air yang diangkut dalam larutan yang awak campur pewarna makanan tu airnya sedikit. Jadi sebab itulah pokok ni memang cepat layu kalau awak rendam dalam pewarna makanan. Sebab dia satu, dia bertoksik. Yang kedua, pigmen molekul warna tu lebih besar berbanding air. Jadi dia angkut sedikit air. Okey. Okey, so cikgu berhenti di sini. Kita sambung malam esok tajuk gutasi dalam tumbuhan. Okey, setakat ni ada apa-apa nak tanya? Ni cikgu rasa macam tak ada senyap je. Okey, so kalau tak ada, kita boleh berhenti di sini. Kita sambung esok. Gutasi. Okey, kalau senyap juga. Cikgu. Terima kasih, cikgu. Terima kasih, cikgu. Ya. Ada nak tanya, tanyalah. Terima kasih, cikgu.